Sabrina tak nampak macam dia excited pun. Reeds rasa kosong. What? Dia tak pandai ambil hati dia? Bukan. Bukan tak pandai ambil hati. Dia... Macam mana nak cakap lah? Reeds rasa kosong. Okay? Reeds rasa macam Sabrina dipaksa. Nak ajak dia pergi tengok wedding dress pun macam dia tak interested langsung. Apa tu? Did you do something wrong? Dia dah tahu pasal lifestyle you sebelum ni?